Ah, tu cikgu. Yang kau? Atau kau tu elok tu? Nanko. Ang nan mana kau beli kau banyak tanya orang mah. Sana nak wih dah. Eh, wih tu minum dah kau beli. Nak banyak-banyak tanya orang dah. Eko selalu dia beli dah. Eh, alah kerambi ya. Biarlah. Dah, mana ada nenek kau dah? Ah, sana makan tu. Kau. Betul, kurang dah. Ye, dua, tiga, empat. Ah, pasang ada 2,000. Ini semua mati nak dah. Sekarang nak bayar dah. Haa, ini lah. Pila-pila leh. Haa, tunggu dulu. Cuba-cuba tidur lah hangat. Tak dulu dah. Haa, tak ada hangat. Lihat dulu lah. Ui.